antara syahadat dia. Subhanaka, maha suci kau layak bikin apa, dan aku bukan orang yang baik-baik, aku orang yang zalim. Allah redha dia. Wahai Tuanku, bahawasanya aku minta peliharakan akan dikau daripada segala kejahatan, dan aku minta tolong akan dikau atas segala pekerjaanku, dan aku mohon sabar atas yang kau beri bala akan daku. Allah sempat berdoa ya Sayyidina Uthman ketika nak meninggal dunia. Syahdan adalah hari wafat Sayyidina Uthman radhiyallahu an. Itu bersalah-salahan riwayat, tetapi yang disebutkan oleh Maulana Sayyid Abdul Qadir Al-Idrus. Tengok ya, imam-imam kita kalau nak sebut tentang pada habaib kita mesti dia tak sebut berkata sebagai imam fulan, berkata al-fulan, tapi kalau dia nak sebut tentang pada habaib kita mesti ada sebut nama-namanya tu dengan nama-nama khas. Maulana Sayyid Abdul Qadir Al-Idrus, dengan gelaran-gelaran dipanggil, begitu dimuliakan habaib kita. Ni tuan-tuan guru kita semua ni belajar dengan habaib dari dia menawan di Mekah lama, sempat berguru dengan habaib di Mekah dan sempat pergi ke Hadramaut mereka. Syekh Abdul Samad Al-Falimban itu, Syekh Yusuf Makassar Bugis, belajar dengan Imam Haddad dalam perjalanan nak pergi Mekah, sama-sama jumpa di dalam perjalanan, sempat belajar dan ambil ratib Haddad daripada tangan Imam Haddad sendiri. Hubungan ulama-ulama kita dengan Nusantara dengan habaib Hadramaut dari zaman dahulu dah ada. Mereka yang bawa Islam kepada kita. Alhamdulillah, sebab itu Islam kita genah, Islam kita senonoh rapi sampai sekarang ini. Tengok siapa guru-guru kita, alhamdulillah ya. Tetapi yang disebutkan dalam banyak riwayat yang Imam Ghazali petik, yang Syam Samad petik daripada siapa? Habib Abdul Qadir Al-Idrus ya. Ini tu paling tepat. Tetapi yang disebutkan oleh Maulana Sayyid Abdul Qadir Al-Idrus rahimahullah ta'ala di dalam kitabnya, bahawa adalah wafat Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu itu di hari Jumaat yang ke-12 daripada bulan Zulhijjah, dan adalah matinya itu mati syahid, kemudian dikepung oleh orang di dalam rumahnya 49 hari. 49 hari dikepung dalam rumah, orang masuk dari sotoh rumahnya, tetap dia meninggal dunia lah, wafat Sayyidina Uthman ya. Dan kata setengah ulama 2 bulan dan 20 hari, padahal ia puasa dan membaca Al-Quran di hadapannya. Dalam waktu tu sepanjang harinya puasa dia, puasa, dah tak boleh bikin apa, puasa saja, makan seadanya, puasa sambil dah puasa sambil apa pulanya gitu, baca Quran. Itu saja kerja dia, puasa dan baca Quran sampai hari penghabisan. Mimpi jumpa Rasulullah. Kau haus ya Uthman? Haus ya Rasulullah. Kau letih ya Uthman? Letih ya Rasulullah. Kalau nak, kami kasih kau menang terhadap mereka, ataupun kau nak kembali pada kami, aku pilih kembali padamu. Pilih mati ya. Maka hari itu diizinkan Allah Ta'ala orang tetap dia. Selagi belum Allah Ta'ala izin, berapa hari orang tak dapat nak masuk rumah dia. Ini dikepung orang, masuk, habiskan riwayat dia, kembali daripada Allah Ta'ala Sayyidina Uthman ya. Kalau pergi Mekah, kalau pergi Madinah, ziarah Baqi', jangan lupa ziarah Sayyidina Uthman. Sayyidina Ali tak tahu mana kuburnya. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dekat dengan Rasulullah. Sayyidina Uthman di Baqi' bahagian ujung. Dulu orang kebumikan dia tak dalam Baqi', luar Baqi'. Kemudian diluaskan Baqi', baru masuk dalam kawasan itu ya. Begitu mereka menyedengki dengan dia ya. Maka Sayyidina Uthman ni, kalau kita pergi sana jangan tak ziarah dia, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia punya ambil berat dengan kita ya, kita mushaf semua tulis ikut resam dia semuanya tu ya. Dia punya ambil berat dengan nak wafat pun doakan kita, perjuangan untuk kita semua, jangan tak ziarah. Wahabi tak kasih. Dia tengok kalau kita tuju makam dia saja, dia halau. Dia punya dengki sama dengan orang zaman dulu. Orang ni dengki Sayyidina Uthman masih hidup. Wahabi punya dengki Sayyidina Uthman dah meninggal pun dengki, tak kasih kita ziarah kuburnya. Kita jalan, jangan berhenti dekat kuburnya, kita tahu mana kuburnya, pergi sambil jalan sambil baca Fatihah. Kalau kita jalan tu Wahabi ikut kejar. Ni orang tua ni nak pergi mana ni? Mesti dia ikut. Dia punya dengki dia ya. Maka jatuh darahnya atas firman Allah Ta'ala, fasayakfikahumullahu wa huwas samiul alim, maka Allah akan memelihara kamu daripada mereka, dan dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Dia minta tolong Allah Ta'ala, darahnya jatuh betul atas ayat itu. Jawapan daripada Allah Ta'ala, Tuhan akan lindungi kau daripada mereka. Tapi kau mati juga, lindungi apa? Lindungi bermakna Sayyidina Uthman bukan dia yang salah, bukan mereka jatuhkan hukuman pada Sayyidina Uthman, bermakna mereka membunuh Sayyidina Uthman. Kalau tak lindungi bermakna Sayyidina Uthman memang orang salah sehingga dia ditindak oleh mereka. Ini dilindungi daripada fitnah mereka. Mati dah memang syahid, mati dah memang tulisannya. Dilindungi, tapi kok mati juga? Mati tapi dengan martabat syahid.
Bermakna bukan dia orang yang bersalah sebagaimana tuduhan mereka itu, ya. Dan adalah ia di dalam kerajaannya 11 tahun dan 11 bulan dan 13 hari atau 14 hari. Dan adalah umurnya itu 90 tahun atau 80 tahun, wallahu alam. Dah tua ya, kot dia pukul, dia bunuh orang, ya. Sama orang-orang zalim ni tak kisah orang muda, orang tua dia nak bunuh, dia bunuh. Kalau zaman kita ni siapa orang tua yang dibunuh? Habib Idrus bin Smith, Imam Masjid Muhdar, dah tua 70 lebih. Doa orang, dia punya kerja doakan orang, bikin rawatan secara Arab. Setengah orang-orang datang jahat tanya dia, Habib minta baca doa. Dia bilang, oh kau mengamalkan sihir, jampi mentera. Dia ni baca ayat Quran saja, dia punya doa punya kabul. Kalau kita sakit gout tu, sakit gout jahat tau, kau bikin apa pun dia tak nak hilang, kecuali enjek ataupun makan kul cicinya. Kalau tengah kuat sangat makan obatnya pun tak hilang. Saya kebetulan tengah ziarah Habib, kaki saya tengah sakit, tengah makan apa tak tahulah, tak teringat. Habib doakan, yang kan aku tengok mujarab ke tidak. Dia pergi gini aja. Dah, itu aja. Hilang serta-merta bisanya. Allah, dia punya jampi punya kabul, uric acid pun boleh lenyap. Subhanallah. Diorang dituduh Habib ini sebagai pengamal mentera. Habib masuk dalam sembahyang, orang masuk dalam balik, tembak dia tengah sembahyang duha di rumahnya hari Jumaat pagi. Allah betul-betul mensyahidkan dia. Perbuatanmu itu menunjukkan dia mati syahid. Nah, menunjukkan mati dia tembak setelah mendoakan orang. Mati dia tembak setelah mendoakan orang. Satu dia. Satu lagi yang dah tua kena bunuh juga siapa? Kalau pada zaman kita, Syekh Buti, ulama besar negeri Syria. Ketika itu orang nak berontak dengan kerajaannya, bilang kerajaannya zalim apa semua. Dia tak kasih berontak. Dah orang tuduh dia ni berpihak kepada pihak pemerintah yang zalim. Dia tak kasih berontak. Kenapa? Kalau berontak pun ini Islam dengan Islam akan gaduh. Kau nak jatuhkan dia dengan senang ke, macam batang pisang ke? Kau nak tebang dia gitu saja? Pasti ada perlawanan. Sampai sekarang pun orang berontak tak dapat siapa menang. Yang mati banyak, hancur bangunan, hancur apa semua. Menang pun tak menang juga. Yang zalim makin zalim lagi. Syekh Buti bilang, jangan berontak, jangan berontak. Itu bukan daripada cara kita Ahli Sunnah wal Jamaah, berontak begitu, ya. Dia bilang Syekh Buti berpihak pada kerajaan. Dia tengah mengajar malam Jumaat, tengah belajar mengajar di mihrab Masjid Syria, Masjid Damsyik. Orang bom dari luar masjid, depan mihrab pun runtuh, dia mati sekali. Untungnya kalau dia nak bom orang, janganlah dekat masjid malam Jumaat pulanya, tengah mengajar pulanya. Betul-betul kau hantar dia ke syurga. Kau bunuh dia malam Jumaat, dia tengah dalam masjid tengah mengajar, kan baik. Bunuhlah dia kat shopping center ke, malam minggu ke, tengah-tengah radio ke, kan. Kau punya perbuatan tu menunjukkan dia baik, menunjukkan dia baik. Sayyidina Osman tengok, dengan puasanya, dengan baca Qurannya, semua tu dibunuh orang. Dibunuh orang, mimpi jumpa Rasulullah, sempat cakap dengan Rasulullah. Sayyidina Osman tua 80-90 tahun dibunuh orang. Tegel, orang-orang jahat ni tegel. Tegel tu apa? Sampai hati. Tak peduli orang tua tak orang tua, dia nak bunuh, dia bunuh. Dia tak ada umpamakan orang tua. Sayyidina Ali tak tahu mana makamnya, Allah Ta'ala masturkan. Wallahu alam. Di Kota Tarim ada satu makam yang mereka pun tak tahu ini makam siapa. Wallahu alam, mereka tak tahu. Tapi makam tu mereka memuliakan dari zaman dahulu sampai zaman sekarang. Mereka mengatakan makam dah sudah cukup lama sebelum atuk moyang kami datang pindah kemari, dah ada makam ini. Menurut ulama-ulama sana, mereka tak tahu makam ini siapa. Apabila zahir makam ini siapa, itu bermakna tak lama akan akhir zaman. Setengah ulama mengatakan kemungkinan makam Sayyidina Ali. Sebab dia kan dibawa lari, dah dibunuh orang, dibawa lari, kemudiannya kemudian takut orang jahat sangkakan nak nyanya, takut dibongkar kuburnya, orang pindahkan mayatnya. Setengah ulama mengatakan dipindahkan sampai jauh, sampai ke negeri Hadramaut. Itu pun wallahu alam, tak pasti, cuma kata setengah orang. Atau orang Hadramaut mengatakan kami pun tak berani confirm, cuma kami dengar mungkin begitu, cuma sampai sekarang masih mastur. Hatta wali-wali mereka yang boleh detect pun tak boleh detect. Wali-wali kan boleh detect, awak siapa dalam kubur, awak siapa. Saya Nabi Hud. Baru tahu lokasinya. Awak siapa? Betul, awak Sayyidina Abbad bin Bishr. Betul. Mana jasad awak? Di sebelah sini terpasang tanda. Mereka boleh tanya, mereka boleh bicara, wali-wali yang kasyaf ini, ya. Tetapi
yang makam dalam itu dia kata boleh detect. Dia kata ada orangnya dalam, tapi tak tahu siapa orangnya. Dimasturkan oleh Allah Ta'ala, dirahsiakan Allah Ta'ala. Ini satu fasal pada menyatakan wafatnya Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Berkata Asbagh Al-Hanzali rahimahullah ta'ala, lamma kanatil lailatul lati usiba fiha Aliyun karamallahu wajhah atahu banu Tayyah hina tala al-fajr yu'dhinuhu bis-salah wa huwa muttaji'un mutasaqil fa'ada thaniyah wa huwa kadhalik thumma ada thalitha faqama Aliyun yamshi wa huwa yaqul ushdud hayazi maka lil mauti fa innal mauta laqika fala tajza minal mauti idza halla biwadika. Dia tahu dia nak meninggal dunia, ya Allah. Sayyidina Ali nak meninggal dunia, ya. Rasulullah pernah tanya sama Sayyidina Ali, siapa orang paling jahat di kalangan orang dahulu? Siapa ya Rasulullah? Orang yang bunuh unta Nabi Allah Saleh. Siapa orang jahat di kalangan orang kemudian? Siapa ya Rasulullah? Orang yang bunuh engkau. Orang apa itu, kita baca wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samaa'i idza daha was samaa'i wa man banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha kadzabat thamud bi taqwaha idzin ba'atha ashqaha. Apabila Allah utus orang paling jahat di kalangan mereka, tu saya asal tanya Sayyidina Ali, siapa ashqaha, siapa orang paling jahat? Itulah orang yang bunuh unta Sayyidina Saleh. Siapa orang jahat di kalangan orang kemudian? Orang akan bunuh kau. Nabi dah tahu, Sayyidina Ali pun tahu dia akan dibunuh. Hatta Sayyidina Utsman pun satu hari cium cucunya. Saudara tengok tu, satu hari kau akan dibunuh orang, wahai cucuku. Rasulullah tahu semua tu. Semua dah dapat tahu semua tu. Tapi takdir Allah Ta'ala, tak ada pula protect, ya Allah jangan sampai cucu aku dibunuh, jangan apa, relakan, dah tulisan Allah Ta'ala. Satu hari kalau takdir kita kena hadapi perkara begitu sekali, tuan-tuan sekalian, relakan apa yang dah ditulis oleh Allah Ta'ala atas diri kita. Selamat kita, sakit kita, pedih kita, bisa kita, ngeri kita, serahkan Allah Ta'ala saja. Relakan atas apa yang Allah Ta'ala dah tuliskan pada diri kita, ya. Baik, artinya adalah malam kena tikam di dalamnya itu Sayyidina Ali karamallahu wajhah, maka datang akan dia Ibnu Tayyah, itu tukang azannya, radhiyallahu an, pada ketika terbit fajar. Padahal memberitahu ia akan Sayyidina Ali radhiyallahu an dengan datang ke masjid sembahyang subuh. Padahal adalah ia berbaring-baring dengan sangat berat tubuhnya. Wegah nak bangun, berat, nak ngadak mati. Tahu nak ngadak mati, ya, nak ngadak mati. Dia dah rasa, dia dapat tahu rasanya, ya. Maka kembali Ibn Tayyah itu kedua kali memberitahu akan Sayyidina Ali itu. Padahal Sayyidina Ali itu seperti yang demikian. Maka kembali Ibn Tayyah itu ketiga kali memberitahu akan Sayyidina Ali. Maka berdiri ia berjalahan, padahal berkata ia, ushdud hayazi maka lil mauti fa innal mauta laqika fala tajza minal mauti idza halla biwadika. Ikat olehmu akan ikat pinggangmu bagi maut itu, kerana maut itu mendapat ia akan dikau. Dan jangan engkau takut daripada mati apabila ia mengambil pada tempat perhimpunanmu. Dia tahu pada hari itu dia akan dibunuh orang, ya. Maka tak kala sampai Sayyidina Ali karamallahu wajhah, setengah riwayat mengatakan dia puasa pada hari itu, ya. Maka dia mimpi jumpa Rasulullah pada masa itu. Dia tahu, ya Ali, ni pagi sembahyang subuh, nanti buka dengan kami. Dia sahur di Madinah, di tempat dia ini, dan nanti buka dengan kami. Jadi dia teruskan puasa, jadi mati dalam puasa. Sayyidina Utsman pun mati dalam puasa, ya. Baik. Kepada pintu yang kecil, maka datang kepadanya Ibn Muljim, maka menikam ia akan Sayyidina Ali dengan pisau sabit, dan yang membunuh akan dia di atas kepalanya. Maka mati Sayyidina Ali karramallahu wajhah itu kemudian daripada 2 hari daripada ditikam. Dan adalah matinya itu di dalam negeri Kufah waktu subuh hari Jumaat yang ke-17 daripada bulan Ramadan, 27 hari bulan Ramadan. Allah. Demikianlah disebutkan oleh Maulana Sayyid Abdul Qadir Al-Idrus rahimahullah ta'ala di dalam kitabnya.
Dan berkata lagi Maulana Sayyid Abdul Qadir Al-Idrus rahimahullah ta'ala, wa dufina fi gasril imarati bil Kufah lailan wa ghaba gabrahu wa gila fi rahbatil Kufah wa gila ghairu zalik. Galal Junaid al-asah indahum annahu madfunun wara al-masjid wa huwa alladhi yuzarul yawm. Artinya ditanam ia pada tempat yang bernama Kasrul Imarah di dalam negeri Kufah, padahal pada malam hari, dan diraibkan orang akan kuburnya. Tak ada tanda, dia orang tak tahu, dia orang musuh-musuhnya tidak cari, ya. Dan kata setengah ulama ditanam ia di dalam Rahbah, iaitu pinggiran negeri Kufah. Dan kata setengah ulama pada tempat yang lain daripada yang demikian itu. Dan kata Imam Junaid rahimahullah ta'ala, yang lebih benar pada mereka itu bahawa Sayyidina Ali ditanam di belakang masjid negeri Kufah itu juga, dan iaitu tempat yang didatangi oleh orang akan ziarah kuburnya itu pada masa sekarang ini, ya. Ada ulama berbeza pendapat, ya. Muktamadnya tak tahu, muktamadnya tidak tahu, ya. Atas Sayyidina Husain punya kubur, ya, kita biasa dengar satu qadi Singapura dulu pernah cerita, dia pas Azhar lah, pernah cerita yang makam Sayyidina Husain tu kan kepalanya saja di Mesir, kepalanya saja di Mesir, ya, dia ke Herah. Maka orang pertikai orang ziarah ni betul ke tak betul ke, dah ratusan tahun, dah 1000 tahun lebih dari zaman Sayyidina Husain. Maka mereka meeting fatwa, kita buka, kita tengok betul ke tidak, gali untuk pastikan. Apabila dah gali sampai bawah, papan long semua masih utuh, Allah kalau piara dengan papan long semua utuh, ya. Dah nak gitu tinggal nak buka, nak sahkan, maka ulama paling tua sekali di kalangan ahli bait Nabi yang buka. Dia turun, dia tengok, saksi berapa orang tengok, yang tua-tua yang sini, terus tak syak lagi, kepala saja, muka dia masih basah lagi, darahnya tu macam baru hari tu kena, macam baru itu kena penggal, begitu, tak syak lagi lah, masih macam baru begitu lagi. Begitu juga penulis kitab ini, katanya Presiden Soekarno ke Soeharto pergi Siam, Raja Siam bawa, ini semua tawanan-tawanan perang kami punya tengkorak sudah mati. Ada satu dari negeri engkau, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, jasadnya di Fatani, kepalanya dibawa balik ke Bangkok. Yang lain semua tengkorak-tengkorak, kepala dia sendiri masih gitu. Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, ya, orang gugur syahid, tak hancur jasadnya dalam tanah, tak hancur jasadnya dalam tanah, tak dalam tanah. Begitu juga masih dengan darahnya masih basah lagi, mukanya masih fresh macam mayat baru lepas kena meninggal dunia, begitu, ya. Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, menurut setengah orang mengatakan Presiden Indonesia yang Soekarno ke Soeharto ditunjuk oleh Sultan Siam, tunjukkan, ini satu itu, ini satu daripada negeri kamu. Diorang tengah usaha nak minta balikkan kepalanya, tapi perjanjiannya tak tahu macam mana, ya. Dan lagi kata Sayyidina Abdul Qadir Al-Idrus, waqtulifa fi sinnihi wal asah anna umrahu 63 sana kan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar radhiyallahu anhum, wa hadha min ajaibil ittifaq. Dan bersalah-salahan ulama dalam umur Sayyidina Ali radhiyallahu an, maka yang terlebih benar daripada beberapa perkataan ulama itu iaitu 63 tahun, seperti umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan umur Sayyidina Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhum. Dan inilah setengah ajaib bahawa muafiqah bersamaan umur orang yang tiga ini, ya. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali dan baginda sallallahu alaihi wasallam sama-sama umurnya wafat 63 tahun. 63 tahun kalender Arab. Kalau ikut bulan orang putih 61. Jadi kalau siapa yang umur 61, 60, dia akan 3 tahun lagi lah umur Nabi. Setahun lagi. Kan kita hari-hari pakai kalender orang putih. Kalender orang putih. Mati aja pakai kalender Arab. Tak ada. Mati pakai kalender Arab 61. Mati umur Nabi 61. Imam Abu Laith Samarkandi yang kita baca kitabnya Tambihul Ghafilin, meninggal umur 38-39 tahun, muda. Imam Nawawi 46 tahun, 10 tahun lebih muda pada saya. Imam Syafi'i 54 tahun, 3 tahun muda pada saya. Imam Ghazali 56 tahun, 1 tahun muda pada saya. Imam Abdullah Al-Idrus 57 tahun, sebaya saya. Allah. Baginda sallallahu alaihi wasallam 63 tahun,
lebih lagi berapa 6 tahun kalau daripada umur saya. 6 tahun ni tak lama, 6 tahun tak lama. Tanam pokok belum sempat berbuah kita dah mati. Ngeri tau dah. Sekarang ni dah pagi petang, tak tahulah orang-orang muda dia masih muda ya. Kita hari-hari berdebur sekali, ya Allah, nak hadap, takutnya nak hadap maut, sakitnya, ngerinya, sedih nak tinggalkan keluarganya. Itu akan jadi real, bukan hanya dalam kitab. Orang mati begini akan jadi real, kita akan alami. Nampak Israel yang wajahnya macam mana, Allah. Jadi saya sebelum datang sini tengok televisyen, saluran 550 singa, saluran 556 harimau. Dua-dua mengerikan, bersiung. Takdir kalau kita jumpa perang, tengok harimau ngeri kan. Kita katakan dengan musuh lagi ngeri. Pedang musuh lebih tajam dan lebih panjang daripada rimau, dan dia lebih zalim daripada rimau. Tapi kena hadapi. Kalau aku suruh dia menghadapi rimau ngeri tak? Ngeri. Hadapi musuh lebih ngeri, tapi kena lebih berani. Kena lebih ngeri dan kena lebih berani. Dalam hadap musuh ngeri berani, lepas dia lebih ganas daripada rimau. Dan lepas itu kalau kita tewas, kita akan hadapi Israel pulanya. Dan Israel lebih mengerikan lagi, lebih menakutkan lagi. Kalau dah musuh tu berapa kali lebih menakutkan daripada rimau, Israel berapa ratus kali lebih menakutkan daripada rimau. Allah, kecuali Allah Ta'ala perintahkan dia datang dengan baik dan cantik, maka baik dan cantiklah daripada kita. Lepas Israel, mungkar nakir pulanya, Allah. Dan lepas itu alam barzah lebih dahsyat daripada medan perang. Allah, sendirian kau dalam situ, ngeri sekali, ngeri ya, ngeri sekali, takut kita tengok ya. Kita dah umur-umur dah pagi petang siang malam kena fikir tu saja, berdebur, takut, kena rayu saja dengan Allah Ta'ala. Kena takut, tak boleh tidak ya, tak boleh tidak. Orang-orang muda pun kena juga ya. Kadang-kadang awak mati dulu pada kita tu. Kalau kita orang tua pulanya dah confirm lah, anytime ya, anytime. Jangan tak takut, jangan tak cemas, jangan tak fikir tentang kematian kita. Bila-bila masa saja dah boleh ambil ya. Dan adalah bagi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu itu anak laki-laki 15 orang dan anak perempuan 18 orang. Anaknya dengan Siti Fatimah 2, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husin. Dan Siti Fatimah punya khususiat tak boleh dimadu. Dia puteri Rasulullah, tak boleh dimadu. Lepas wafat Siti Fatimah, Sayyidina Ali kahwin 12 bininya. Tukar ganti, meninggal apa semua. 12. Sayyidina Hasan 200 orang lebih bininya. Sampai Sayyidina Ali minta, orang-orang semua kalau Hasan pinang jangan terima ya, dah banyak sangat kahwin dia. Mereka bilang kalau Sayyidina Hasan yang minta, itu jam nikah, itu jam cerai pun kami terima. Asalkan kenapa status anaknya menjadi cucu menantu Rasulullah, ahli bait Rasulullah. Jadi apa daripada Ali Muhammad, jadi Ali Muhammad, jadi cucu menantu Rasulullah. Sampai begitu sekali ya. Itu orang perempuan ya, Imam Ghazali sebut alim-alim ulama kahwin bininya banyak ya. Yang ada sampai 500 ya. Sebab orang, tapi sekali empat lah. Sayyidina Hasan pernah nikah 4 kali nikah. 4 nikah, 4 talak, orang lain dah tunggu. Sampai begitu sekali ya. Imam Ghazali sebut ulama kahwinnya banyak. Kenapa? Perempuan bagi laki-laki seperti obat. Yang ada cukup 1, yang ada perlu 2. Jadi kalau tak 1 tak rasi, cuba cari lagi 1, tengok nanti sihat. Yang ada perlu 1, yang ada perlu 2, yang ada perlu 3, yang ada perlu 4, yang ada tak rasi kena tukar. Yang ada dianya obat. Yang ada dianya obat, maka orang datang bawa anaknya, tawarkan. Sah bapaknya yang nikahkan. Dianya obat. Dianya obat. Kalau kita tak obat tak apalah ya. Begitu ya. Kalau kita pulaknya tak mampu nak kahwin itu bukan obat, tu penyakit namanya. Bukan nak cari obat, tu namanya cari penyakit ya. Begitu ya. Dan kata setengah riwayat adalah bagi Sayyidina Ali itu anak laki-laki hingga 20 orang dan anak perempuan hingga 22 orang. Dan lagi adalah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu itu 4 orang isteri dan 17 gundik. Berapa belas gundiknya? Ya, 4 orang isteri. Wallahu alam. Baik. Ini satu fasal pada menyatakan perkataan orang yang hendak mati. Orang hendak mati, apa cakap mereka? Alim-alim ulama yang dah nak meninggal dunia, sebelum meninggal dunia apa cakap mereka? Apa yang mereka dapat alamat, apa mereka cakap ya.
di antara ulama-ulama kita, Habib Ali bin Jaafar, dah sakit, minta, ada cucunya, ada cicitnya sebelah dia, minta cucunya ambilkan air, ambil air. Cucunya tengah pergi dapur ambilkan air, dia cakap dengan cicitnya, ambil pergi dulu ya, mereka dah tunggu Habib ni, sempat pamitan. Cucunya datang bawa air, ambil litnya tengah nazak, sempat pamitan. Berapa hari sebelum itu dah kasih tahu keluarganya, Habib Noh Singapura dah datang ziarah aku dan menjemput aku. Allah, dah begitu ya, dah begitu. Apa, Baba Abdul Aziz Fatani sebelum wafatnya dah sakit tenat, minta mandi, salin baju putih bersih, ambil sembahyang semua, diam, tak cakap pun apa. Nampak uzur sangat, diam. Tiba-tiba alert, dah sampai dah, yang jemput dah sampai, dah nampak dah yang jemput sampai, terus nazak, terus meninggal, sempat syahadat, terus meninggal. Nampak mereka sempat cakap begitu. Habib Noh Singapura nak meninggal, sempat naik becak pergi Kampung Jawa. Kampung Jawa tu kawasan Arab Street, Masjid Sultan, ya? Tempat belikan kapan satu set, balik naik becak bawa kantong. Nadi abah meninggal ya, panggil anak sanak saudara semua, cakap Nadi abah meninggal, macam abah Nadi abah nak balik kampung gitu ya. Nadi abah meninggal ya, sihat-sihat lagi ya. Panggil saudara, sempat cakap pesan-pesan, terus sakit, terus meninggal. Allah, macam drama pulanya ya. Sempat belikan kapan sendiri mereka itu ya. Sempat macam-macam wasiat, pesanan semua tu, semua diistimewakan Allah Ta'ala. Diistimewakan Allah Ta'ala, boleh sempat cakap, boleh sempat bicara, boleh sempat belikan kafan, boleh sempat istighfar. Dah rela nak kematian mereka, tak takut pun ya, boleh begitu. Semua tu kisah-kisah orang-orang saleh punya nak meninggal dunia. Ambil Muhammad bin Alwi bin Syihab hadir hall, ambil Allah bin Husin bin Tahir, dia penutup hall tu. Nanti orang yang imam yang paling tua tukang bacakan talqin, la ilaha illallah, orang ikutkan 3 kali. Dia baca hadis Nabi, siapa akhir hayatnya membaca la ilaha illallah, masuk syurga. Terus jatuh mati depan-depan orang. Dia punya talqin, bukan orang hidup bisikkan dia orang yang mati talqinkan orang, pakai mikrofon lagi dia punya syahadat dia. Allah, macam-macam pesin-pesin orang tu nak meninggal dunia, orang-orang saleh macam-macam mereka nampak. Ada satu Hubabah di Kota Tarim, dah tua, kat rumah sendiri. Pada hari nak mati itu minta mandi, pakai baju hijau, pakai jubah hijaunya, macam nak pergi pengantin gitu, hias diri semua, dia sambil sembahyang. Nadia, kenapa, nak mana wak, nak pasal berhias-hias ni? Nadia, aku matilah. Allah, betul tu sakit, meninggal dunia sakit, minta mandi, meninggal dunia mati. Syekh Abdul Rahman Al-Khatib, Khatib Jami' Tarim dulu, isteri dia Bagharib, Zahra Bagharib, kakak kepada Ibrahim Bagharib, kakak sulung kepada Saleh Bagharib, semua adik-beradik dia semua tu. Sakit, dah operasi, dah apa semua, pergi San'a, masih ada check up-nya belum habis, minta balik Tarim. Balik Tarim, anak cucunya dah jaga dia semua. Kemudian dia bilang, dah tak payah jaga nenek lagi ya. Kenapa? Rasulullah datang ni temankan nenek. Rasulullah temankan dia sebelum meninggal dunia. Begitu. Ada satu nenek puaknya, Ba Shu'aib, belakang rumah saya. Dia punya kedutnya tu Allah, dia punya nyanyuk dia tu Kaabah. Dia tak pernah pergi Mekah. Orang tadi tak banyak pergi haji tau, miskin orang ya. Nyanyuknya Kaabah. Nanti dia nampak, Kaabah dalamnya begini. Kan kita tengok dalam komputer ada gambarkan Kaabah dalam tiangnya berapa. Oh, Kaabah dalamnya tiangnya begini, ada pintunya begini, ada, dia sebut tu betul dia nampak. Kat tempat tawaf begini rupanya ya, sa'i gitu. Dia nyanyuk dia tu nyanyuk Masjidil Haram, nyanyuk Kaabah, nyanyuk dalam Kaabah. Dah ada sakit, selang berapa hari sebelum meninggal, cucunya jaga dia. Malam kejutkan cucunya, bangun. Ada apa ni? Rasulullah baru jalan tu, baru balik. Rasulullah baru balik, tinggalkan. Dah ziarah Rasulullah, dah ziarah mereka sebelum meninggal dunia. Untungnya tu orang-orang saleh semua tu ya. Habib Omar selalu ziarah nenek ni, Ba Shu'aib, apa, cucu dia tu semua sahabat kita lah, orang sana Tarim gitu ya. Memang sana bumi orang-orang saleh ya. Ini kita cerita, yang saya kok cerita di Hadramaut sebab kita kenal orang sana. Orang lain mungkin cerita Mesir, cerita Jordan, ada juga orang-orang saleh gitu ya. Ini yang kita kenal, kita ceritalah. Ini cerita mesti Hadramaut. Tapi aku nak cerita England aku tak tahu. Aku nak cerita New York pun aku tak tahu. Cerita Hadramaut aku dengar cerita-ceritanya ya.
Jadi kita tahu, kita cerita ya. Kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, walamma hadarat Muawiyah bin Abi Sufyan al-wafat qala aq'idunani fa aq'aduhum faja'ala yadhkurullaha ta'ala wa yusabbihuhu thumma baka wa qala tadhkuru rabbaka ya Muawiyah ba'dal harami wal inhitat ala kana hadha wa ghusnu syabi nadru rayyanin wa baka hatta ala bukauhu. Dan tak kala hadir maut akan Sayyidina Muawiyah radhiyallahu an, maka ia berkata, dudukkan olehmu akan daku, akan mendudukkan mereka itu akan dia. Maka jadi berzikir ia dan mengucap tasbih. Kemudian maka ia menangis dan mengata ia bagi dirinya, engkau menyebut akan Tuhanmu hai Muawiyah kemudian daripada sangat tua dan telah jadi seperti kayu kering. Alangkah baiknya jika ada pekerjaanmu ini padahal engkau seperti cabang kayu yang muda lagi hijau. Lalu menangis ia hingga tertinggi suaranya dengan tangisannya. Dah tua baru ingat Allah Ta'ala, padahal ini sahabat semuanya. Dan berkata lagi ia, ya Rabbi irhamni syaikhal asi dzal qalbil gasi Allahumma agilish arsyatah waghfir zallah wa'ud bihilmika ala man lam yarju ghairaka wa lam yasik bi ahadin siwaka. Wahai Tuhan, beri rahmat olehmu akan orang tua yang buat maksiat ini, yang mempunyai hati yang keras. Wahai Tuanku, maafkan olehmu akan kesalahanku dan ampuni olehmu akan dosaku. Dan jadilah engkau halim atas orang yang tiada mengharap bagi yang lain daripadamu dan tiada berpegang dengan yang lain daripadamu. Agak-agak kalau dah tua, Allah Ta'ala azab ke tidak? Tak azab. Dan kalau dah merayu gini sebelum meninggalnya, Allah begitu zannya dan pengharapannya pada Allah Ta'ala, ya, dapat keringanan lah daripada Allah Ta'ala. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, walamma hadarat Mu'adzan al-wafatu qala Allahumma inni kuntu akhafuka wa ana al-yawm arjuka Allahumma innaka ta'lamu anni lam akun uhibbad dunya wa tulal baga'i fiha li jar'il anhari wala li gharsil ashjari lakin li zama'il hawajiri wa mukabadatis sa'ati wa muzahamatil ulama'i birrukabi inda halakatiz zikir. Dan tak kala wafat Sayyidina Mu'az radhiyallahu an, maka ia berkata, wahai Tuanku, adalah dahulu aku takut akan dikau dan adalah aku sekarang ini mengharap akan dikau dan akan rahmatmu. Lu takut, sekarang nak bikin apa? Hanya harap sajalah belas ihsan Allah Ta'ala dan nak meninggal dunia, ya. Wahai Tuanku, bahawasanya engkau ketahui bahawa aku tiada kasih akan dunia, dia tiada aku kasih akan lanjut kekal umurku di dalam dunia kerana mengalirkan sungai di dalam kebunku, dan tiada kerana menanam beberapa pohon kayu di dalam kebunku, tetapi kerana dahaga puasa waktu tengah hari dan kerana bersusah-susah berbuat ibadat di dalam segala saat, dan kerana sangat bersuka-suka akan ulama di tempat perhimpunan orang-orang yang berzikir. Allah disebutkan pada Allah Ta'ala, aku kat dunia bukan nak kebun apa, tapi aku kerana apa? Kenapa aku suka dunia? Pasal dapat ibadat, dapat kumpul dengan orang saleh, dapat apa? Berhimpun dengan orang-orang ahli zikir, ya. Sayyidina Mu'az ngadu sama Allah Ta'ala, harap pada Allah Ta'ala. Jadi janganlah Allah Ta'ala siksa dia kerana dia di dunia, bukan pasal dia nakkan kemewahan dunia, tapi pasal lazat puasa, lazat ibadat malam hari, ya, ngadap Allah Ta'ala. Wa qila li Dhinnun al-Misri 'inda mautihi ma tashtahi qala an a'rifahu qabla mauti walau bi lahzah. Artinya, dan dikata oleh orang bagi Dhinnun al-Misri rahimahullah ta'ala pada ketika ia hendak mati, apa yang engkau ingin? Maka yang berkata bahawa aku ingin itu aku berkendak makrifat akan Allah Ta'ala dahulu daripada matiku ini, walau dengan sekejap mata jua. Padahal ini semua orang yang dah banyak amal tau. Orang yang banyak amal, orang yang berjual
Tapi di akhir hayatnya mengeluh. Ingin nak makrifat Allah. Dia tak zinnun, tak ada, bukan ahli makrifat ke? Arif billah, kenal Allah. Tapi mereka, orang-orang ini selalu mereka rasa mereka orang paling jauh. Mereka selalu berasa mereka orang paling jahat dan orang paling berdosa. Ya. Padahal mereka lah orang paling makrifat. Aku ingin nak capai tahap orang ada makrifat, walau sejenak sebelum mati aku. Padahal dari awal dah memang dah makrifat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, begitu. InsyaAllah kita sambung lagi, banyak lagi perkataan orang-orang alim, ya. Nanti kita akan sebut lagi tentang kubur. Apa orang-orang alim cakap tentang kubur? Bagus. Siapa yang suka mewah-mewah dunia, banyak harta, kereta besar, kau selalu dengar orang bilang, kereta Volvo begini tau, ya, rumah banglo begini tau, tanah lot ini begini tau, kebun ini begini tau. Sekali kau dengar kubur begini tau, jadi kau tengok macam mana. Selalu kan kita dengar begitu kan. Jadi kau dengar pula orang-orang lain cakap macam kubur begini macam mana. Dia tengok nanti macam mana hal ehwal, ya. Wallahu alam bissawab.